Hai, Assalamualaikum. So, hari ni saya nak tunjukkan cara mengait bagi budak-budak yang baru nak belajar. Okay? So, benda pertama yang kena ada, satu jarum. Jarum kait tau. Jarum kait dengan jarum jahit biasa lain. Banyak jenis jarum ni untuk orang-orang yang belajar mengait, menjahit semua kan. Lepas tu, tenun semua kan. Entah, saya pun tak tahu sebenarnya. Okey, tak apalah, saya nak tunjuk mengait je. Okey, yang pasti satu ni jarum ni saya beli dekat kedai depan rumah saya ni. Kedai jahit. Oh, saya ada kedai jahit, banyak ni ada. So, satu ni ni ialah saiz 5-6. Ni 5 belah kiri saya, 6 belah kanan. Ini ni tulip. Saya tak tahu lah fungsi tulip ni. Tapi tu yang dia ada. Ini je lah. Dan ni saya beli kat Guys, suka guys tu ni. And then this one size dia size 8. Focus. Dia tak nak tunjuk kat you guys. Tapi dia ada tulis lah. Macam ni size 8. Nampak tak? 8/0. Ni size 8. So mata dia lebih besar. So bila mata dia lebih besar, maknanya dia lebih sesuai guna benang lebih besar. So itulah. Itu yang patut tahu. So kalau awak nak tengok, nak tahu lebih lanjut, nanti kita tengok video-video lain ya. So yang ni mata yang lebih halus untuk saiz 1.33. Ni kalau awak tengok macam nak naik untuk alas meja kan, yang kaitan dia lebih halus, cantik tu kan. Awak bolehlah selesai lah guna benang-benang jarum macam ni. Tahu. Ni memang itulah orang-orang yang rajin, tekun, duduk diam-diam buat. Boleh. Saya sarankan untuk awak benda-benda ni. Banyak tau jarum-jarum ni. Tapi saya tak dapat beli semua. Saya pun baru belajar. So saya tak tepi dulu eh. Okay, seterusnya kita kena ada benang. So benang ni saya sudah pakai dah sebelum ni. Sebab tu dia jadi macam ni. Sepatutnya dia lebih kemas. So yang ni benang ni saya beli jenama Nona. Dia ada Minion dengan Nona. Kalau yang tempat saya ada banyak jenis. Cuba awak kat Google je. Banyak jenis-jenis benang. Benang tu lebih kemas. Ada benang yang jenis tebal. Ada jenis yang cloth. Cloth tu macam jenis kain yang dipotong. So jadi macam bentuk benang. So benda tu lebih kasar dan lebih kuat sebenarnya. So ini saya guna Nona je. Okay. Sebab saya nak tunjuk cara nak mengait tali air. Okay. So orang lain sebenarnya yang betul ni cari yang pertama ni lah yang betulnya. So gunakan, okay, ni tali yang pendek tu permulaan. Kita letakkan tapak tangan, pegang. Saya pegang tak je. And then ambil yang panjang ni, awak lilitkan antara jari telunjuk dengan jari hantu. Lilitkan, lepas tu silangkan dia dengan kat situ. Nampak tak? Okay. So dia kat sini, kat sini. Ni permulaan bawah, ni ke atas. Okay, kalau tengok belakang jadi macam ni. Ada dua benang. So, awak ambil. Okay, saya guna jarum 5 tau. So, awak masukkan dekat tengah-tengah antara jari telunjuk dengan jari hantu awak. Tengah masukkan ke dalam loop tu. So, pusing. Kaut benang. Buatlah cara macam mana pun. Kaut dia. Kaut. Lepaskan dia dari loop tu. Nampak tak saya buat tadi? Keluarkan balik. Saya reverse. Okay. Okay. Yang tadi. Ni kan? Ni kat sini. Sorry. Hilang pula. Kat sini. Ni kat sini. Okay. Biarlah dia kat situ. Hantar dia lah. So, masukkan jarum ni kat tengah-tengah. Tengah-tengah ni. So, pusing. Kaut jarum yang, benang tadi tu. Keluarkan dia. Okay. Nampak? Lepas tu awak keluarkan jari awak. So pegang dua je benang lebih tadi. Awak tarik. Tenteng. Ha. Ini boleh sikit lagi. Awak tarik sikit lagi. Tarik yang panjang ni. Tarik. Gitu. Tak apa kalau awak tak nampak. Awak boleh repeat balik. Awak boleh tarik balik YouTube ni kan ke belakang sikit. Apa tahu play balik. Nanti kan dia start balik di awal. Saya ni nak buat. InsyaAllah senang sebenarnya. Benda ni sumpah senang. So, seterusnya saya nak pegang, awak ambil benang awak yang panjang ni. Ni yang panjang ni.
awak masukkan di antara jari kelingking dan jari manis. So, awak lilitkan naik atas jari telunjuk. Lepas tu lepaskan. Masukkan di antara. Okey, telur gini. Nampak tak? Faham tak masa ni? Okey. Lepas tu, benda yang awak nak kait tu kat jari jari apa nama ni? Ibu jari awak dengan jari hantu. Faham? So, kan nampak macam ni. Longgar je kan? Okey, awak tarik lah ni. Jari yang tarik panjang awak ni. Haa, jadi macam tu. So, balik. Turun sini. Okey. So, sekarang ni kita nak buat tali air. Yang tadi tu bukan tali air tau. Tu hanya perbulaan je. Macam susah kan? Tak. Tapi mudah je sebenarnya. So, cara nak buat tali air. Awak, okey. Dari jar tempat yang awak ni. Ni yang pertama tu. Okey, awak ambil jarum. Turun bawah benang. Kaut sikit. Lepas tu tarik. Lepas tu lepaskan dari lubang tu. Dari loop tadi. Ni kan macam ada loop kan. Okay, saya keluar balik. Ni kan ada loop kan. Ni loop. Dari seloop. Ni tali awak. Okay. Kaut dari bawah. Tarik. Je. Ha. Macam awak kait. Mengait. Awak mesti kaut something kan. Macam ni kait tali kan. Kaut trick. Macam tu. Tarik tali tu. Macam tu. So, saya buat sekali lagi. So, jarum, kaut, tarik. Ha. Oh, lupa nak bagi tahu. Nanti awak time awak buat loop tu, make sure loop awak tak terlampau longgar dan tak terlampau ketat tau. Sebab kalau terlampau ketat, nanti kan dia jadi melengkung. Dia macam tertarik sama sendiri. So, benda lah tu tak nak lah sebenarnya ada. So, tapi bagi yang baru belajar, saya faham kenapa. Sebab saya pun dulu macam tu juga. So, kita kait je macam biasa. Kait. Kaut. Tarik. Nampak tak? Kaut. Tarik. Macam tu je. Tak apa awak belajar. InsyaAllah. Lama-lama tangan awak lembut. Gitu. Dah boleh kait. Dah boleh kait kain. Dah boleh kait baju. Semua boleh. Ha, kau payah nak beli-beli. Okay. Thank you. That's all. Bye. Assalamualaikum.